apa kabar semua? Kita berjumpa sekali lagi di dalam YouTube channel saya. Jadi pada kali ini saya akan kongsikan tips untuk memilih anak keladi Mycorrhiza variegated. Jadi semasa Anda memilih keladi Mycorrhiza variegated, pastikan daun keladi itu tidak 100% berwarna putih, dan batang keladi itu juga sepatutnya tidak 100% berwarna putih ataupun 80% berwarna putih. Keladi Mycorrhiza yang sesuai adalah di mana daunnya bercampur, iaitu warna putih dan juga warna hijau. Dan batang keladi itu lebih kepada hijau, namun ianya haruslah di dalam 50% hijau, 50% putih ataupun 60% 40%, supaya ianya dapat menghasilkan daun yang cantik serta pokok yang cantik. Okey, daun yang kebanyakannya putih sebenarnya akan cepat rosak ya. Seperti ini, Mycorrhiza ini batangnya sangat cantik kerana 50% putih dan 50% hijau. Jadi daun-daun yang terhasil hijau dan putih. Ini sebenarnya akan saya alihkan ke dalam pasu. Okey. Namun demikian, saya ada satu tips yang ingin saya kongsikan kepada semua. Mungkin tips ini akan berguna kepada anda untuk memperbanyakkan Mycorrhiza variegated anda. Okey, seperti yang anda lihat di sini, satu pokok Mycorrhiza yang sangat besar, cantik, sehat dan subur, yang saya tanam di tanah dan sebenarnya di tepi parit saja. Di sini dapat kita lihat tunas anaknya telah mulai muncul, tetapi sayang telah dirosakkan oleh ayam-ayam sebenarnya. Dan di sini ada sulur-sulur yang mula keluar. Jadi agak sayang sekiranya saya ingin memindahkan pokok ini ke dalam pasu, kerana ianya akan merosakkan sulur-sulur yang bakal mengeluarkan tunas baru. Oleh itu, saya cuba menggali untuk mencari sesuatu, sesuatu yang mungkin anda tahu dan tidak tahu sebenarnya dapat menghasilkan anak baru. Jadi sama-sama kita saksikan apa yang sedang saya cari. Saya hanya mencungkilkan perlahan-lahan menggunakan jari kerana takut akan mencederakan akar keladi Mycorrhiza tersebut. Kepada mereka yang baru menonton channel saya, sekiranya anda belum subscribe, silalah subscribe channel saya untuk mendapatkan lebih banyak lagi info yang akan saya kongsikan di dalam video-video yang akan datang. Teruskan menonton video ini sampai habis supaya anda tahu apakah rahsia keladi Mycorrhiza ini yang anda tidak tahu sebenarnya. Nampak gayanya sukar untuk saya mendapatkan sesuatu yang ingin saya kongsikan kepada semua. Namun demikian, saya akan teruskan juga mencari supaya saya dapat berkongsi dengan anda semua tips bagaimana cara untuk membiakbanyakkan keladi ini. Kerana keladi ini bukan saja dapat dibiakkan melalui ubi yang dipotong ataupun melalui sulur, tetapi ada juga kaedah lain yang dapat digunakan.
Oke geng, sudah jumpa apa yang saya cari. Anda pun dapat lihat satu sulur ya. Satu sulur dan saya akan cabut. Oke, sulur ini sebenarnya berbentuk seperti biji. Oke, jika di tanah ianya akan menjadi anak dan sangat senang untuk menjadi anak. Tetapi tidak di dalam pasu. Oke, jika di dalam pasu ianya akan tumbuh ke atas permukaan tanah. Kemudian ianya akan mati dan tidak akan menjadi anak. Pada awalnya keladi ini mau saya pindahkan ke dalam pasu, tetapi di saat menggali mencari sulur yang berbiji, terdapat anak ataupun tunas keladi baru yang muncul. Oleh itu saya membatalkan niat saya dan membiarkan keladi ini di atas tanah saja. Dan akan saya pagarkan kawasan ini supaya tidak serang oleh ayam-ayam kampung. Keladi yang saya tanam di dalam pasu ini telah pun dimiliki, namun tuannya belum lagi ambil. Dan untuk makluman semua, keladi ini juga memiliki satu sulur yang berbiji yang timbul di atas permukaan tanah, tetapi saya tidak mencabutnya karena ia telah menjadi milik orang. Oke, sulur ini sebenarnya jika dibiarkan akan mati, kering dan tidak menjadi anak. Jadi saya akan korbankan keladi ini yang lebih kepada hijau. Saya akan cabut dan potong-potong isi ubinya dan semai. Semoga ianya akan menjadi keladi Macroiza variegated yang cantik. Namun demikian, setelah meneliti bahagian pangkal, saya mendapati banyak sulur baru yang keluar. Sulur-sulur yang akan menjadi anak. Oleh itu, saya juga membatal niat saya untuk mencabut keladi ini. Namun demikian, sesuatu yang saya cari ada pada keladi ini, yaitu sulur yang berbiji. Oke. Jadi ini dia satu sulur yang berbiji dan saya akan cabut sulur ini. Sulur ini lebih besar jika dibandingkan sulur yang pertama saya cabut tadi. Jadi biji ini akan membentuk ataupun akan menjadi ubi sebenarnya. Untuk makluman semua yang kurang arif ya. Ini dia sulur yang berbentuk seakan biji. Jadi sulur ini sebenarnya akan menghasilkan anak baru ya. Namun demikian, jika Anda tanam di dalam pasu dan sulur ini muncul di atas permukaan pasu dan Anda tidak mencabutnya, sulur-sulur itu akan kering, mati dan tidak akan menghasilkan anak. Oleh demikian, sebagusnya ataupun seeloknya sulur itu sekiranya Anda lihat muncul di atas permukaan pasu, Anda cabut, semai seperti yang saya buat. Saya telah semai ianya hampir sebulan. Ianya mengeluarkan anak baru, namun kesemua anak ini berwarna putih. Dan saya menempatkan semua anak ini di tempat yang teduh, tidak terkena matahari dan juga air hujan. Saya hanya menyemaikan begitu saja di dalam pasu dan saya menyiram pada permukaan tanah saja.
Semoga perkongsian saya ini bermanfaat untuk Anda. Dan jangan lupa like, subscribe, share, komen. Sekiranya perkongsian ini sangat membantu Anda. Saya pun mengharapkan supaya Anda dapat memperbanyakkan keladi Anda. Bagi mereka yang menanam di dalam pasu, pastikan Anda dapat memperbanyakkan keladi Anda dengan cara begini. Kita berjumpa lagi di dalam perkongsian saya yang akan datang. Sekian, terima kasih. Bye.